Assalamualaikum, selamat pagi. Hari ni Kak Ida nak share resepi talam keladi belauk. Ini salah satu makanan Cina, Chinese style. Barang-barang dia 2 cawan tepung gandum, 2 cawan tepung gandum, 1 sudu besar tepung beras, 1 sudu besar tepung ubi, keladi dan santan 2 cawan. Santan 2 cawan, air 3 cawan. Bawang ni nanti akan nak bancuh, kita blend dia, bancuh sama dengan tepung tu. Lepas tu dia punya bahan untuk tabur dia, bawang goreng dan daun bawang. Nak buat dia punya apa ni, sos tauco dia, bawang putih dan tauco. Sekarang Kak Ida nak tunjuk cara-cara bancuh. Mula kita masukkan air 3 cawan, santan 2 cawan. Kalau nak letak lebih santan pun tak apa. Kemudian tepung beras dan tepung tepung ubi ataupun tepung jagung pun boleh. Bawang yang dah di blend tadi campur sini. Sebenarnya tak ada letak bawang, tapi Kak Ida nak bagi sedap, Kak Ida letak bawang sikit bagi wangi kita punya kuih tu nanti. Kemudian kita letak tepung gandum 2 cawan. Kita kacau dia sampai dia sebati. Lepas tu kita letak garam sikit. Garam ni suka hati, nak masin ke kuah masin pun tak apa. Garam ya. Kita bancuh dia sampai sebati ni. Lepas kita dah gaul rata macam ni, kita panaskan kukus ya. Kita panaskan kukus ni. Lepas tu kita panaskan loyang ni. Panaskan loyang ni. Dah panas loyang ni, kita masukkan tepung. Kita masukkan tepung. Kemudian kita masukkan keladi yang dah direbus. Rebus sekejap tau, jangan lama sangat. Lepas tu masuk ni. Nak letak banyak pun boleh, tak sikit pun boleh. Tambahkan dia lagi. Tunjuk tambus tu. Tambahkan dia. Nak banyak boleh, nak sikit pun boleh, pulang. Tapi kalau kita nak makan, kita letak banyak-banyak pun sedap. Kita letakkan dia banyak-banyak, habiskan. Kita kukus dia sampai dia masak ya. Lepas dah masak lah, baru kita letak tambahan dia. Kali ni Kak Ida tunjuk cara masak dia punya sos dia. Sos ni tauco dengan bawang putih yang dah di blend hancur macam ni. Bawang putih dan tauco yang dah di blend halus. Kemudian kita masukkan dia dalam periuk. Ini kuah sos makan dengan dalam keladi dia. Kemudian kita masukkan gula, masukkan garam. Kita masak sampai dia mendidih. Bila dah mendidih kuah ni kena rasa semanis ya. Garam kalau tak letak pun tak apa sebab tauco tu dah manis. Kemudian kita pekatkan dia dengan tepung ubi atau tepung jagung. Kuah ni buat dia cukup simple ya. Bawang putih, tauco, garam dan garam tak payah pun tak apa, garam dan gula. Kalau kita nak hitam sikit, letak kicap hitam sikit. Sos dia kena pekat sebab kita nak makan dengan dalam keladi tu kan, dalam keladi belauk. Nampak tu kuah dia pekat ya. Tambah sikit lagi. Menarik kan? Cantik sos dia ni. Nanti kita nak makan dengan dalam belauk tu. Tu ni sos dia. Bawang putih, apa tu, tauco, garam dan gula. Garam tak letak pun tak apa, gula saja sebab tauco tu dah masin Itu dah masak. Tu dalam keladi ni dah masak ya.
Ha, sekejap lagi kalau dah sejuk kerang, Kak Ida tunjuk cara hiasan dan cara cuah sos dia ya. Okey, selamat mencuba. Selamat mencuba. Nanti Kak Ida tunjuk cara hiasan kuih bila dah sejuk ya. Bye. Selamat tengah hari semua adik-adik akak. Tadi akak dah masak dalam lauk tu. Ha, ni cara-cara dia punya hiasan dia ya. Macam ni, nampak tu? Dia makan macam ni. Letak ni, letak dia punya daun bawang dengan bawang goreng atas dia. Dah sejuk kita potong. Lepas tu kita letak sos atas dia. Memang sedap. Kak Ida memang suka makan ni. Makan ni pun dah kenyang. Nampak? Kak Ida makan. Memang sedap. Kalau kita tak makan nasi, makan ni pun dah sedap dah. Nampak tu? Menyelerakan.